Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kerdau, Datuk Seri Syed Ibrahim Syed Ahmad yang dirawat di Hospital Sultan Haji Ahmad Shah Hos Khas Temerloh, Pahang, dipindahkan ke sebuah hospital swasta di Ibu Negara hari ini. Menteri Besar Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail berkata ia adalah atas permintaan keluarga dan bukannya disebabkan Datuk Seri Syed Ibrahim makin kritikal. Ahad lalu, Datuk Seri Syed Ibrahim dimasukkan ke Hos Khas dipercayai akibat jangkitan kuman pada bahagian hati. Beliau yang juga pengerusi Jawatankuasa Dakwah Islamiah dan Tugas-Tugas Khas Negeri ditempatkan di unit rawatan rapi hospital berkenaan dan diberi rawatan intensif.